Hai, Assalamualaikum. Selamat pagi, salam sejahtera. Hari ini saya record menggunakan action camera. Okay, so korang tengok kualiti sekarang ni, action cam ni. Okay, kualiti dia macam mana. Kualiti, sound dia saya tutup eh. Oh, sekejap. Tengok kualiti sound dia macam mana. Kualiti sound dia, kualiti gambar, suasana gambar. Tengoklah. Inilah dia. H7S touchscreen. Alright. Okay. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Bye semua.